Semalam Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berucap menyampaikan kenyataan negara di Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNGAR ke-78 di New York. Ada yang melihat ucapan sulung Perdana Menteri itu baik dan berkesan kerana menyentuh segala isu mustahak dunia. Baik, kita nak melihat apa mungkin inti piati lain yang juga penting yang telah disampaikan Perdana Menteri pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ke-78. Kita nak bersama Profesor Madya Dr. Sufian Jusoh, Pengarah Institut Kajian Malaysia dan Antarabangsa IKMAS UKM. Selamat tengah hari, Prof. Selamat tengah hari, apa khabar? Baik, Prof. Kita nak lihat juga apa mungkin pandangan pertama Prof kepada keseluruhan isi kandungan kenyataan negara oleh Perdana Menteri di pentas UNGAR 78 semalam. Ya, ini adalah satu perkembangan yang menarik kerana Perdana Menteri telah menyentuh tiga isu atau utama dalam isu ucapan beliau yang pertama dalam penyataan negara di UNGAR yang turut dipengerusikan oleh Wakil Tetap Malaysia di Bangsa-Bangsa Bersatu, Dr. Faizal. Tiga isu tersebut ialah berkaitan dengan multilateralism, iaitu yang paling penting kerana sekarang ini terdapat banyak usaha yang memindahkan pertubuhan kepentingan ataupun pentingnya pertubuhan antarabangsa ke peringkat regional yang dicuba dikuasai oleh beberapa kuasa besar. Jadi kita perlu meningkatkan usaha untuk mengembalikan multilateralism ini seperti penggunaan Bangsa-Bangsa Bersatu dan juga World Trade Organization. Yang kedua, Perdana Menteri menyentuh berkenaan dengan Myanmar, iaitu usaha yang dijalankan oleh Malaysia dan ASEAN bagi mencari penyelesaian di Myanmar yang telah pun berlarutan selama 2 tahun. Yang ketiga ialah isu berkenaan dengan Palestin. Juga Perdana Menteri menyentuh berkenaan hipokrasi beberapa kuasa dunia berkenaan dengan isu Palestin, iaitu apabila beberapa pihak cuba mencari penyelesaian di Ukraine berkaitan dengan konflik di antara Ukraine dan Rusia, tetapi mereka melupakan apa yang berlaku di Palestin yang telah berlangsung beberapa dekad lamanya. Jadi ini adalah antara isu-isu penting yang disentuh oleh Perdana Menteri dalam ucapan beliau. Dan juga Prof, kalau kita lihat juga apa mungkin dapatan yang paling kehadapan dalam ucapan berkenaan dan mungkin kesan dan impak juga daripada ucapan PM ini? Yang paling penting pada saya ialah untuk meletakkan Malaysia sebagai kuasa yang kita panggil middle power ataupun kuasa pertengahan. Yang ini, ucapan ini menunjukkan bahawa Malaysia bersedia untuk memainkan peranan yang lebih penting dan lebih kuat bukan sahaja di peringkat serantau tetapi juga di peringkat antarabangsa yang meliputi pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan beberapa pertubuhan dunia yang lain. Jadi ini menunjukkan bahawa Malaysia bersedia dan memang mampu untuk menjadi kuasa pertengahan dunia dengan beberapa negara lain. Itu yang saya rasa mesej yang paling penting yang perlu diambil oleh pihak-pihak tertentu. Dan juga Prof, ada yang berpendapat bahawa satu poin penting iaitu reformasi berkenaan PBB tidak disentuh dalam ucapan sulung Perdana Menteri itu. Sedangkan kita lihat Malaysia yang sering konsisten mengenai perkara berkenaan perlu sebenarnya untuk memastikan Majlis Keselamatan Dunia itu untuk tidak kekal dengan format sama dalam berhadapan dengan cabaran masa kini. Pendapat Prof? Ya, sebenarnya apa yang cuba disebutkan, kita tak boleh sebut semua sekali dalam satu ucapan yang boleh katakan pendek ya, di dalam satu perhimpunan agung kerana banyak negara lain juga ingin bercakap. Tetapi apa yang kita tahu dan boleh ambil kesimpulan ialah apabila Perdana Menteri menyatakan bahawa fokus sepatutnya diberikan kepada multilateralism, itu menunjukkan bagaimana kita ingin meningkatkan kepentingan pertubuhan multilateral seperti pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Dan secara detailingnya, tindakan ataupun usaha Malaysia itu akan diambil di peringkat diplomasi melalui wakil tetap kita di PBB. Dan Malaysia memang sentiasa memperjuangkan satu keadaan ataupun sistem yang lebih adil
seperti yang dinyatakan oleh beberapa negara lain. Sistem yang lebih adil itu contohnya decision making process ataupun proses membuat keputusan di peringkat Majlis Keselamatan. Sekarang ini kita lihat dunia telah berubah. Majlis Keselamatan tidak boleh lagi merujuk cuma kepada beberapa kuasa besar, sedangkan beberapa negara yang tidak di dalam kuasa besar, contohnya yang tidak di dalam permanent seat, ya, contohnya seperti India, Brazil dan juga mungkin beberapa negara di peringkat ASEAN, perlu diberikan peranan yang lebih penting di peringkat Majlis Keselamatan. Oleh kerana itu, ianya harus diperdebatkan oleh General Assembly ataupun perhimpunan unggah ini. Tetapi masalahnya, sebarang perubahan di peringkat Majlis Keselamatan perlu mendapat kebenaran ataupun konsensus daripada ahli Majlis Keselamatan sekarang. Jadi itu adalah satu keadaan yang agak rumit untuk diselesaikan, walaupun banyak negara yang telah menimbulkan ataupun memperbahaskan perkara ini yang perlu dipinda, dan saya menyokong usaha yang dibuat oleh beberapa negara termasuk Malaysia untuk meminda kuasa ataupun cara keputusan dibuat di dalam Majlis Keselamatan PBB. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada Profesor Mahathir Dr. Sufian Jusoh yang merupakan pengarah Institut Kajian Malaysia dan Antarabangsa IKMAS UKM dalam mengulas pasca ucapan Perdana Menteri kenyataan negara di pentas unggah ke-78.